Kerajaan akan terus komited dalam memikul tanggungjawab sebagai kerajaan yang beramanah dan berakuntabiliti. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berkata kejayaan negara selama ini tidak dicapai dengan mudah dan ia harus dijaga dengan baik bagi memastikan ia tidak disia-siakan. Menurut Najib, pentadbiran dan jentera kerajaan akan dipastikan berurusan secara muafakat, berganding bahu dan bukannya bekerja berseorangan. Jelas Najib lagi, jika semua pihak bekerjasama, negara akan terus melakukan transformasi menuju kemakmuran. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan sembah tahniah kepada Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah sempena Hari Keputeraan Rasmi Seri Paduka dan Istihadat Penguniaan Darjah Kebesaran Bintang serta Pingat Persekutuan di Istana Negara. Dalam pada itu, menjelang sambutan ulang tahun ke-57 kemerdekaan negara, Najib berkata Malaysia hari ini bukanlah seperti sebelum ini kerana banyak cabaran perlu dihadapi baik dari segi demografi, dunia tanpa sempadan mahupun peristiwa yang menggugat negara. Bagaimanapun, katanya Malaysia bertuah kerana terus aman dan harmoni. Dalam masa sama, demi perpaduan, kestabilan dan kepentingan ramai, rakyat negara ini perlu bersatu dan menolak sebarang bentuk pelampau yang boleh memecah belahkan perpaduan sedia terjalin. Bahkan, kata Najib, sebarang usaha kerajaan akan terus mementingkan pendekatan pembangunan secara inklusif, sama ada di bandar mahupun pulau bandar, berasaskan prinsip pertumbuhan dengan kesaksamaan bagi membolehkan semua masyarakat di Malaysia mendapat manfaat daripada pembangunan ekonomi dan kekayaan negara.